Alright, fantastic. So now, kat sini bila you dah tahu client, alright sebagai prime target. azim A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak gangguan pagi ni kita nak belajar. Alright. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Client, kita utamakan client. Okay Tak apalah you guys redor lah dengan kamera saya ya. Saya minta maaf sangat-sangat. Okey. So, seterusnya adalah provider. Alright, provider ni bahasa lain dia adalah saya suka namakan dia kalau you guys biasa dengar adalah network. Alright, siapa network you atau orang kuat you yang selalu boleh bantu especially on giving access, on giving information, on giving data and so on. Alright, itu yang you kena utamakan. Okay, dan last but not least adalah profesional. Alright, Professional ni adalah someone Adalah someone yang boleh Bantu you bagi uh, Pernah tak dengar Did you know? Pernah tak dengar benda tu? Kan? Ada kan? Kadang-kadang kita ada buat Kita dengar did you know Atau top 10 uh, information And so on. tu semua dapat daripada Professional. You kena tahu siapa Professional dalam industri So that dia boleh bantu you untuk Bagi maklumat tersebut atau you guys Boleh collab kat situ sekarang ni dapat tentang key partners? Boleh-boleh? Boleh. boleh? boleh. Alright, fantastic. Seterusnya adalah sales tools. Alright. So, sales tools. Perkara yang I just faham, kena faham tentang sales tools adalah saya suka berikan kepada dua bahagian. Iaitu, pertama adalah online. Dan kedua adalah offline. Okay. So ini adalah sales tools yang saya akan guna pakai. Alright. Dia bukanlah platform semata-mata. Okay. So saya nak you guys faham. Online dan offline. Alright. Ada lima cabang online. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima cabang offline. Tiga, empat, lima. Okay. So kat sini. Saya nak you guys faham. Apa yang you guys boleh guna pakai dengan cabang ni adalah online. Especially Social media. Saya tulis kat sini lah, medsos mengiring eh. You guys boleh tulis dalam buku nota. Social media. Nombor dua adalah WhatsApp business. Okay. WhatsApp business. Allahuakbar Okay. Nombor tiga adalah, okay. Story. Stories. Okay. Dapat-dapat? Dapat. Okay. Fantastic. Okey, nombor empat adalah streaming. Streaming live lah maksudnya. Okey. Streaming. Dapat? Dapat. Okey. Nombor lima, nombor lima adalah a uh, Allah khabar. Saya biasa panggil nama dia uh, talk show. Tapi okey, you guys buat jelah talk show. Okey. Talk show ni you buat aktiviti dekat YouTube ah uh, tu platform yang paling tepatlah dekat YouTube you buat macam sharing ah uh, lima cara macam mana nak beli rumah dengan pakar uh, pakar bank and so on itu adalah talk show alright contoh puan farah uh, tutorial untuk menggoreng keropok menjadikan keropok tidak hangus it's very simple tapi tu orang tak tahu okey tadi saya tengok satu story satu dekat IG macam mana nak save video tanpa URL and so on and so on. Benda tu simple je. Tapi saya pun tak tahu. Alright. So kat sini kadang-kadang kita rasa macam tu macam benda biasa sangat. Macam macam, macam tak ada apa. Tapi sebenarnya ramai orang perlukan video-video macam tu tersebut. Okay. So contoh tuan Fifi. Macam mana cara nak membuatkan Bobati tahan selama setahun. Contoh buat. Tapi tak tahulah. Tak adalah setahun eh. Alright. So you tunjukkan cara tersebut. Macam mana cara... Nak menguli boba kalau nak custom and so on Alright So kat sini Offline Offline pertama sekali adalah Okay Pertama sekali adalah Direct Selling Okay Yang ini yang pon Odi share tadi tu Get ready product you Dalam bonet kereta siap-siap Okay Direct selling Nombor dua adalah melalui Presentation Right, yang ini adalah model yang saya selalu pakai presentation sebab saya buat servis. Okey. Nombor tiga adalah melalui events. Okey, ada booth, ada program and so on. Okey. Nombor empat adalah melalui launching. Okey. Nombor lima adalah saya laju sangat ke? Okey okey. Okey. Okay. Okay. Adalah okay. mengenai referral. Okey. So ini adalah lima perkara yang guys wajib faham tentang offline selling. Alright, macam mana tools dia? Inilah tools dia ada 5, ada lima. You bayangkan eh, ini baru what, apa nak kena buat dengan online, apa nak kena buat dengan offline. The how banyak lagi, macam mana nak buat presentation, macam mana nak produce income macam mana nak lajukan sales presentation melalui event launching tu banyak lagi tapi saya tak nak cerita saya nak cerita the what dahulu alright setakat ni siapa yang dapat tolong tag dekat chat room 10 alright sebab saya share 10 cara 10 perkara untuk mendapatkan sales alright tolong tulis dahulu alright fantastic okey kita ada uh, puan zaitun kita ada uh, Puan Puan Odi. Puan Odi, Puan Zaitun, Puan Narus, Puan Faizah. Okey, siapa lagi? Uh, Puan Faiza, Faizah, Puan Nozi, Tuan Afifi. Okey, fantastic. Minta maaf kalau saya tak sebut nama anda. Okey, marketing taktik. Jom kita teruskan dengan marketing taktik. Siapa yang dengar sharing daripada Dr. Mina tadi? Right. Siapa yang dengar sharing daripada Dr. Mina tadi? Tak respon. Saya, saya. Ha. Ha, respon Ayuh. saya sayang semua. Okey. Saya. Okay. First adalah contoh baby dan lukis baby eh ya? macam tu lah Over Okey. Baby balloon. Nombor dua adalah melalui Dr. Mina ada Dr. Mina? Dr. Mina, nombor dua adalah apa Dr. Mina? Proses pembelian. Proses pembelian influencer kan? Nombor dua. Okey. Nombor dua adalah melalui influencer. Nombor tiga adalah melalui signage. Saya nak juga faham apa yang saya cuba sampaikan pada Dr. Mina adalah pertama saya cuba mendapatkan attention. Sorry, attraction. First thing first dalam marketing kena faham how to attract people untuk pandang ke arah you untuk bagi perhatian pada you and so on. Nombor 2 lah attention orang tak akan dengar cakap you, orang tak akan fokus apa yang you cakap kalau you are nobody. Sebab tu perlukan influencer. Kenapa perlukan influencer especially local market sebab dalam sales kalau you nak sales you solid, you kena kuasai local market dalam radius 3 km dahulu. So siapa influencer dalam kawasan you, itu yang you kena cari dan itulah you punya sebenarnya ni ha you punya a uh, pro ni kategori pro sebab orang dengar cakap dia okey kalau nak buat channel talk show dekat YouTube you perlukan pro okey so kalau nak influencer dekat local market you perlukan pro dalam masa yang sama setakat ni boleh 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 alright nombor tiga, kenapa ada signage sebab you perlukan affirmation okey perlukan affirmation. Kenapa perlukan affirmation? Macam mana orang nak membeli kalau tak suka dengan apa yang you tawarkan? You kena faham konsep tu. Affirmation is super important. You perlukan balloon, it's just a balloon. Tapi impact balloon tu membuatkan orang pandang kepada you, membuatkan viral effect yang membuatkan orang mudah nak recognize kat mana kedai you. Alright? Attention Orang tak akan cerita dengan you, orang tak akan ambil tahu pasal you kalau tak ada orang lain yang tolong ceritakan. Sebenarnya attention by influencer adalah referral strategy. Alright. Nombor tiga adalah affirmation. Alright. You nak cerita macam-macam. Sebab kita selalu cakap apa tau? Kita cerita apa yang kita nak cerita. Kita tak cerita apa yang orang nak dengar. Alright. Kalau you nak know buat closing, you kena cerita atas apa yang orang nak. Bukan apa yang you nak. Tetapi, kalau you buat marketing, Alright you kena cerita apa yang you nak. Itu dia punya konsep. Tapi orang takkan ambil tahu pasal apa yang you nak sebab you tak bagi signage yang mengarahkan emosi. Tolong jangan buku nota you. Alright? It's all about emotional bukannya practical dan bukannya logical. Dah dapat? Dapat. Alright. Practical ni dia lebih kepada financial lah sebenarnya. To be to be straightforward Alright. Seterusnya Salesforce strategy. Ah, ha, okey. Saya nak you guys faham Salesforce ni apa. Salesforce ni adalah you punya team. Alright, orang yang menghasilkan duit untuk business you. Siapakah Salesforce yang terbaik untuk business anda? Siapa nak tahu tak dengan room. Saya. Berapa ramai yang nak tahu tak saya dekat showroom? Okey. Ha ah, ini saya bagi ilmu yang saya dah pernah share kat usahawan lain. Boleh nampak tak saya punya screen? Okey, saya stop dulu sharing. Boleh nampak ke saya punya screen? Nampak. Boleh. Ah, ha okey. Alright, ha ah, this is my screen now. Kabu-kabu je. Ha ah -ha, kabur kabu. Boleh lah ada seorang bidadari dekat kat tepi tu. <laughs> Alright. So this first. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh sales force yang wajib ada dalam bisnes you. Right? Tolong tulis dalam buku nota you. Pertama, wajib ada orang yang kategori apa tahu? Kategori level dia wholesaler. Alright? Dia ambil dalam unit yang sangat banyak. Contoh, keropok ikan. Okay. Alright. Puan Farah. Puan Farah supply kerupuk ikan pada wholesaler. Contoh wholesaler ni, sekali dia ambil, bukannya satu paket, dua paket. Okay. Sekali dia ambil, dia ambil kategori yang 30 kilo, 100 kilo. Alright. Dia ambil dalam kuantiti yang sangat banyak. Kat sini, saya dah boleh cover you punya expenses bulan sebenarnya, wholesaler. Dapat satu pun okay dah. Alright. Seterusnya adalah, Okay. Seterusnya adalah oh patutlah tak nampak. Sorry. Saya tukar balik kamera. Ah nampak? Much better nampak lah. Okey. Nice. First adalah wholesaler, nombor dua adalah vendor. Vendor ni konsep dia dia ambil by project. Alright. Vendor ni konsep dia dia ambil by project. Okey. Kalau dia tiba-tiba dapat offer, okeylah boleh lah uh, saya nak ambil Syakli puan Kiki ni dalam uh, 30 butun sebab dia nak balik kampung dekat Wakanda. So, orang Wakanda bayar pakai apa? Titanium contoh. adalah. Alright. Dekat so, sini, dia buy project. Dia certain-certain time saja. Nombor tiga adalah strategic partner. Strategic partner ni, ini yang orang pakai licensing uh, concept, franchising concept, branch concept. Alright. Nombor empat adalah affiliates. Ha, inilah you punya anak team. Ada agent, ada uh, and so on seterusnya adalah retailer. Retailer ni dia macam ada kedai atau dia tak ada kedai tetapi you masuk kawasan contoh Tuan Afifi dekat Sri Iskandar. Tuan Afifi pergi manjung dan letak bubble uh, apa boba tea tu dia punya isi saja pada kedai-kedai uh, minuman. Dia yang tolong jualkan sekali dalam minuman orang. Alright? Atau uh, Puan Odi ada Luna Bell letak dekat KL ada satu kedai kedai confinement center Mereka tempat pusat hubungan pusat pantang Sebagai consignment uh, Inilah retailer okey. Seterusnya adalah consultant seller uh, okay. Consultant seller ni dia lebih kepada Macam title dia PR, public relations Atau dia adalah sales person Dia bukan agent tetapi kerja dia menjual je Dia tak minat agent-agent sistem tapi konsep dia samalah lebih kurang agent kerja dia menjual sebagai sales person tapi untung dia besar komisen dia besar last but not least adalah online seller online seller ni yang terbaik sekarang adalah pakai TikTok TikTok punya platform memang padu lah seriously Dia dah tak payah fikir dah macam nak buat Dia pakai TikTok sahaja so wholesaler, brand door, strategi partner, affiliate, retailer, consultant seller, online seller total ada berapa semua usahawan? Ada berapa? Yo. Sifat, Salesforce, sini Private. Tu. Ha, ah, awesome, awesome. So, eh Tidak. bagi ilmu hari ni sikit sangat ke banyak sangat ni? Banyak sangat. Banyak sangat ya. dia. Kalau banyak sangat dah, saya dah cukup sini. Tak cukup, tak cukup. Banyak tapi, banyak boleh. tapi boleh masuk banyak lagi. Tak lagi. Eh, tahu dah banyak lagi. Tak pergi. Tak lagi. Eh? Alright, siapa yang nak lagi? Siapa yang nak lebih-lebih lagi? Saya. Saya. Lah. Oh, saya. Lebih-lebih korang ay, ni. Okey, <laughs> okay, sekejap. Saya bagi lagi kalau you guys nak lebih. Inilah energi yang saya nak. Ha, Okey. Jom kita cerita tentang brand strategi. Ha, Okey. Oh, alamat. Muka surat tu tak adalah kat sini. Tapi brand strategi. Macam mana nak cerita brand strategi adalah. Okey. You pernah. Okey. Okay. Saya nak cerita brand strategi. Saya nak tanya you guys. Siapa yang pernah tahu pasal motor Harley Davidson? Pernah ah, tahu? Okay. Pernah tahu kan? Alright. Tahu motor je. Siapa yang ada tentu Harley Davidson kat badan? <laughs> okey, Tak adalah, tak adalah kita semua, kita semua tak adalah tentu, okey. Cuma saya nak you guys faham Brand akan jadi sangat solid sampai orang buat tattoo kat badan. Itu cukup hebat. So macam mana You nak buatkan Orang buat tattoo dekat otak dia Maksudnya orang ingat Sangat-sangat produk you Brand you Diri you uh, Aku ingat ni Puan Linda ni Puan Linda ni padu Dia punya brand So dia lukis gambar Puan Linda Dekat muka Dekat tepi dia Sebelah ni contoh Okay Tak adalah macam tu kan Tapi dia ingat Dia save Memory tersebut Okay So Pernah tak Saya nak tanya kedua Have you ever seen You pernah tengok lah Orang buat tattoo and so on Saya nak tanya Pernah tak orang buat tattoo Suzuki kat badan? Tak pernah nampak. Tak pernah nampak. Tu, saya tak tak ada kalau siapa buat tu memang kena henyak sampai lunyai. Tak dia. Lah. Sebab kenapa orang tak ada buat? Sebab dia bukan dia bukanlah brand tak bagus tetapi brand dia kurang diingati oleh orang. Alright. In fact walaupun Honda brand yang sangat bagus. Orang tak ada buat tattoo logo H kat badan. Right? Sebab kenapa yang sampai level Harley Davidson ni adalah yang hardcore, yang ada culture dia, yang ada fundamental tersendiri. So bila nak jadikan produk atau business sangat hebat, what kind of culture yang you nak client you ingat pasal diri you? What kind of fundamental yang you nak client tahu pasal you? You kena ingat Harley Davidson, senang je. Okay? Kat sini logo S bukan sebab Superman sebab shaklee Wow, lebih kurang gitulah. Okey, lebih macam kan. Okey, tapi lebih kurang macam itulah. Dapat dapat? Dapat. Alright. Alright, saya nak tanya kat sini siapa yang nak lebih lagi? Saya. Oh. Saya. Ah, okey. Tak apa, kita akan dapat lebih lagi selepas ini tetapi saya nak sudahkan dulu daripada uh, slide saya. Selepas brand adalah Tentang cost Okay Cost is super important Untuk you faham Sebab kenapa Kalau buat bisnes Tiada untung Itu dinamakan N G O Alright You buat kerja amal Alright Tiada masalah Tetapi tidak bertahan lama <laughs> Alright Sebab kerja amal pun dapat dana Alright lagi kan you guys, pernah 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 buat kerja tak dapat apa-apa. So cost and profit. I nak you guys faham sesuatu perkara. Okay. First thing first. Alright. Jaga duit keluar. Okay. Whatever cost yang you deal with untuk your business, jaga duit keluar. Alright. Do not simply keluarkan cost you. Okay. Limat selagi kedekut. Itu oh, konsep dia. Okey. Selagi boleh kedekut jadi kedemut. Ha, ah, macam tu. Tak adalah. Maksudnya you tahu this is super important. Sebab kenapa you akan belanjakan sesuatu kos kalau dah dapat keuntungan. Nombor dua adalah belanja selepas dapat untung. Okey. Belanja selepas dapat untung. Right? sebab kenapa? Kalau you belanja sebab dah dapat sales, sebenarnya you masih dekat takut yang lama. Beza eh, belanja lepas dapat sale, maksudnya duit you dah tak ada. Sebab you belanjakan duit yang ada saja. Belanjakan selepas dapat profit dan baru cash flow you akan slowly positif. Okay. Dapat dapat? Nombor dapat. tiga. Cost and profits. You kena crystal clear. Nombor tiga ni sangat-sangat penting adalah you buat business bukan sebab nak sales. You buat business sebab nak ada cash flow. Alright. Business is equal business sama dengan cash flow. Itu tujuan dia. Okay. Business sama dengan cash flow. Alright. Kenapa kena macam ni? Sebab cash flow, you buat arrow oh, bersama-sama. Sebelah cash flow cash flow ni tujuannya adalah mendapatkan financial freedom. Alright. Kenapa nak cash flow? Sebab nak financial freedom. Faham faham? Faham. Alright, fantastic. Ah terima kasih puan Farah boleh kat check room. Okay. So Tiga perkara yang you guys kena faham tentang cost and profits. Okay, now. Okay, saya nak bagi bonus kepada anda. Puan Fatimawati, Oh, Puan Fatimah Wati. Alright. Saya nak you guys dengar sharing Puan Fatimah Wati yang saya bagi banyak sangat input selama Puan Fatimah Wati attending my program last time dalam CEO Coaching. Alright. Puan Fatimah Wati adalah seorang syari'i lawyer. The amazing syari'ah lawyer yang ada 26 tahun pengalaman dalam industri. You guys boleh follow Puan Fatimah Wati dekat Facebook beliau. Fatimah Wati Ismail. Alright banyak input saya nak you guys follow macam mana Puan Fatimah Wati buat. Jadikan Puan Fatimah Wati sebagai role model you. Alright. Cuma hari ini saya jemput khas Puan Fatimah Wati datang untuk bagi input kepada anda. Saya nak Puan Fatimah Wati share knowledge business yang dah pernah belajar daripada saya dulu. Alright. Puan Fatimah Wati, jom kita bagi tepukan kepada Puan Fatimah Wati dahulu. Awesome. Silakan Puan Fatimah Wati. Okay, pertama sekali saya mengucapkan uh, terima kasih kepada Tuan Kiwi atas uh, this uh, amazing opportunity to share the knowledge that I have lah. Uh, sebenarnya saya join CEO coaching masa tu uh, Tuan Kiwi baru nak buat program CEO coaching dia masih lagi mencari peserta pasal program ni baru lagi. Lepas tu he approach me. So at that point of time masa dia approach I is like macam when you have nothing anymore, pasal kan COVID kan. So you have no way but to go up So the, so I told myself, I have nothing to lose. I have everything to gain because I'm already at, at the lowest part of the lowest part of my life, you know. Pasal business I threw semua so, masa tu. Jadi, the only way to go is up. Jadi, kalau saya dapat ilmu, kalau saya boleh belajar Something pada Tuan Kimi, saya boleh praktikkan, then why not? So, saya pun masuk lah. So, dia punya program was satu uh, uh, special exclusive program untuk usahawan-usahawan terpilih yang betul-betul memerlukan bantuan Tuan Kimi pada ketika itu. Jadi program tu selama setahun. So I rasa I'm the only one who actually graduated for one year. <laughs> okay, jadi apa yang I belajar pada tahun ni mula-mula kita kena belajar cara nak susun kita punya idea, kita punya business plan. I didn't know that actually bila you berniaga, you kena ada business plan. Walaupun I dah berniaga selama 24 tahun. Jadi masa tu I tak tahu that actually you kena buat business plan, kena propose, structuring, kena planning, apa nak buat. So I belajar dengan Tuan Kimi. So kata, okay Fatimah, you ada kepakaran. Dia kata, you, you pandai bercakap sebab you ni seorang peguam. Why not you buat talk, buat live. Tapi saya cakap dengan dia, saya tak pernah lah buat program-program live ke apa. Saya cakap dengan dia. ah, uh, lepas tu dia kata, buat je. Saya kata macam mana? Dia kata, buat je. Dia paksa saya buat. Saya buat. So mula-mula saya buat tu, saya ada dekat, uh, adalah macam, saya uh, kata siapa nak tengok, dia kata tak apa, I support dia. So I buat lah live daripada satu dua lama-lama within tahun 2021 saya dah buat uh, online program webinar seminar selama 37. ah uh, berbayar pun ada 37 uh, talks forum seminar throughout the year. Saya buat. Lepas tu so I kata so uh, tu uh, tuan apa ni tuan Kimi kata okey pertama sekali you nak establish Jadi you you kena ada branding. Pasal you have to be relevant sekarang ni Semua orang dah pergi kat social media Kalau you nak ikut old school It doesn't work anymore Jadi dia kata okay Kena ada satu tag Jadi kita pun carilah tag lain Apa dia tanya apa you suka Apa kata cakap suka kata I suka the amazing sharing and lawyer Sebab tu I pergi tag sekarang ni The amazing sharing and lawyer Lepas tu dia create I satu hashtag Dia kata semua orang kena ada hashtag Yes, because bila you dalam uh, apa ni, sistem kan dalam social media, you letak hashtag tu, dia akan refer balik pada you. Jadi I punya hashtag adalah uh, ni uh, Tuan Kimi buat untuk I lah. Custody fighter. Kenapa custody fighter? Sebab I fight for children. Kes-kes hak jaga anak, anak kan custody fighter. Jadi dia, he give me the tagline. So I guna sampai sekarang. So dia kata okay sekarang ni you kena buat live. Dia paksa I buat live. Dalam program SEO coaching tu kita kena buat YouTube. Kita kena upload dekat social media. So I kata siapa nak tengok? Dia kata I tengok nanti I comment. So I buat lah. Jadi apa yang Tuan Kimi buat semua suruh buat semua I buat. I tak pernah rasa tak semua I buat aktiviti uh, semua I buat uh, everything I buat dia ikut apa ni apa uh, submit now na, nak ah uh, ikut dan patuh jadi you will get results jadi ah uh, I started I I start buat live I engage as social media expert untuk bantu I untuk cari topik-topik menarik so I punya live baru-baru ni I cerita pasal Samsul dengan dia punya isteri Putri Zalaliana dia dah hit 684 rat, uh, 684 Ibu orang tengok So to be to get that kind of viewers, you kena consistent. And ni organic tau, I tak beli tau, organic viewers. You kena consistent. Tiap buat tiap tiap minggu without fail I buat. I tak pernah kalau I pergi kata macam itu di overseas I can buat saya sebelum tu. Tapi I memang tak pernah tak buat. Tiap tiap minggu I mesti buat. So bila you buat every week you the key is consistency you akan ada follower. So daripada follower tu nanti orang akan banyak bertanya you soalan daripada follower tu akan translate kepada transactional. Ah, uh, you, akan dapat duit lah, you can dapat business from there. So um, itu, itu satu. Lepas tu bila I guna pakai apa yang Tuan Kimi ajar, I buat duit dan nak ikut business. I punya business dia dah macam uh, dah dapat keuntungan ratusan ribu lah daripada apa yang Tuan Kimi ajar. Jadi apa yang Tuan Kimi ajar dalam training SEO coach ini, amalkan, buat. You will get results. Tapi you jangan kerja buat kerja tak buat, you won't get results lah. Dia kena consistent. Kena buat je. Nanti you akan dapat result. Wow. So Alhamdulillah, uh, Alhamdulillah, I pun dah jadi writer. I dapat kontrak, sign kontrak dengan CLJ Karano Journal untuk become untuk buat syariah toolkit. Okay? Alhamdulillah. So now I'm I'm, I'm I dah uh, banyak ibadah je pada Tuan TV dan sebab tu I terhutang budi dengan dia lah because if it's, if it's not because of him dia paksa I buat live I mungkin I tak ada follower kot serang ni <laughs> hey, uh, Tina, tahu tak cuba Puan Fadina bagi tahu berapa banyak kalau contoh satu live tu berapa banyak berapa ribu orang share you punya live agak-agak banyak It, paling banyak itu hari apa nak tengok berapa belas ribu eh Ah, uh, kalau kalau untuk dapat macam yang current one ni 680,000 I rasa dekat 8000 lebih orang share. Dia yang penting tu banyak orang share. Lagi banyak orang share lagi bagus. Okay. lagi satu I nak tekankan dekat dekat sini. Another thing is that uh, tuan Kimi katakan orang beli dengan emosi. This is very true. People bila orang nak membeli, orang membeli pasal disuka barang tu tak. Dia beli sebab disuka kat you. So your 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 task is to actually buat orang suka dekat you. Sebab kita kena jual diri kita bukan jual barang kita. Kalau orang suka dekat kita dia akan beli. Tak kira lah you jual gajah pun orang beli juga. Sebab apa dia suka kat you? Dia bukan suka gajah tu. Dan dia tak perlukan gajah kamu Tapi dia suka kat you. Dia belilah barang you. You cakap apa pun orang beli. Itulah peranan dan influencer. Wow. Okay, itu je kini. Alright, terima kasih banyak. Kita bagi tepuk kepada Puan Fatima dahulu. Awesome. Alright. And you guys, tahu tak? Perkara pertama sekali yang saya suka pada Puan Fatima adalah sebenarnya to be frank eh saya sangat tertarik dengan puan Fatimah Wati sebab dia ada push factor yang sangat besar alright yang membuatkan dia perlu bergerak she has no choice dia tak ada pilihan lain yang di mana kalau ai tak bergerak pun ai tak ada apa-apa at least kalau ai bergerak kalau tak ada apa-apa pun at least ai bergerak alright the mindset is super important nombor dua, apa yang ai suka tentang puan Fatimah Wati puan Fatimah Wati dia tak ambil masa untuk bertindak. Dapat suatu perkara, execute. Dapat arahan, execute. Dapat input, execute. Dapat suggestion, opinion, and so on, execute terus. Alright. Yang ini saya pernah share dalam TikTok live. Saya suka jadi budak mentah. Saya suka jadi orang muda sebab waktu muda kita tak ada kerisauan. Kita tiada ketakutan. Kita tiada risiko yang kita risaukan and so on. Just execute terus. So Puan Fatimah Wati ada karakter tu sampai sekarang. Di mana saya sangat cemburu sebenarnya. Alright. Nombor tiga adalah Puan Fatimawati ada satu perkara di mana Puan Fatimawati dah mastery skill of macam ni. Tak peduli orang nak cakap apa. Aku lagi fikir masa depan. Aku lagi fikir bisnes. Aku lagi fikir family and so on. Pedulilah orang nak cakap apa. Skill tu yang tak ramai orang ada. Setakat ni yang ada yang saya tahu Dato' Sri Najib Razak. Right? Orang cakap apa dia diam, dia buat bodoh je. Right? Skill tu yang saya suka. Saya suka skill sajalah. Alright. Kita tak cerita politik eh. Kita cerita interpersonal skill set. Alright. So, perhaps, you guys belajar banyak perkara daripada Puan Fatimah Wati. Siapa yang belajar banyak perkara type dekat ruangan chat room? Saya. saya tak berapa ramai yang belajar hari ni. Alright. Ini bukan senang lah nak dapat waktu Puan Fatimah Wati. Ini kalau saya panggil ni, saya tak tahu berapa saya kena charge ni. Okay. Sebab dia lawyer. Okay. Dia consultant. Alright. Puan Farah, Puan Narus, Puan Nozi, Puan Fazlina. Terima kasih banyak Puan Fatimah Wati yang hadir dan bagi sedikit input kepada usahawan -usaha hari ini, semoga rezeki dan juga bisnes Puan Fatimah terus berkembang. Amin, amin, berpeluang, amin. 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 Alright. Okay, thank you. I have to leave now. I don't. Okay. Know. I I have another meeting ni. Okay, I bye. See. Terima kasih banyak Puan Fatimah. Terima kasih sekali. Bye. Bye. Okay. Now, let's continue. Okay. Saya nak open satu orang usahawan untuk sesi Q&A dahulu. Okay. Jom kita highlight dulu siapa yang nak tanyakan soalan. Kita bagi branding sedikit pasal dia. Alright. Silakan Puan Fazlina. Satu soalan. Silakan. Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, minta maaf sebab uh, internet Ina memang ik, tengah ada problem. Tak tahu. Kuala Tengah memang hujan lebat sekarang. Okay. Uh, soalan uh, saya Uh, tadi Puan Fatimah ada bercerita Kita kena konsisten Kita kena jangan tertangguh apa yang kita nak buat kan So contoh saya dah buat Saya dah konsisten Macam mana saya nak dapatkan uh, Saya punya mindset Sama dengan apa yang saya nak Kan kadang-kadang ada suara-suara biawak tu kan uh, Contoh saya cakap saya nak uh, Sale RM1,000 hari ni tapi kita dah buat sharing, kita dah buat uh, kita dah buat marketing. Tapi ada juga kita punya mindset ada yang suara-suara biawak tu terkeluar alah uh, ala mahal lah, alah uh, ala boleh ke aku buat? Uh, ada ke orang nak beli? Ah uh, itu maksud saya. Macam mana saya nak align mindset saya ni dengan apa yang kita buat? <laughs> bunuh biawak tu Ina. <laughs> yes. Okay, kalau nak bunuh caranya <laughs> adalah sediakan shield talks. Adalah Okay So Macam mana cara nak bunuh Biawak-biawak tersebut adalah Dengan uh -huh. Okay Dia macam ni tau Dalam bisnes First thing first Perasan tak Apa yang saya cakap pada Puan Fatimah Wati Dia ada skill Satu skill Dinamakan skill Tak mendengar Cakap siapa Alright You kena tutup Telinga you Level macam mana tau You boleh tak dengar Suara diri sendiri You boleh tak dengar Macam ala nantilah snooze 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 alright benda tu pun you boleh tutup alright ala penatlah yang you boleh okey tak dengar Tony Robbins ah yang ni saya share pada puan Odi semalam waktu sama-sama driving okey saya kata pada puan Odi apa tahu Tony Robbins ada satu skills di mana bukan otak dia menguasai badan alright tetapi diri dia yang menguasai otak yang menguasai badan Allah nak mandi ais subuh-subuh ni sejuk tak ada. Dia betul-betul bangun-bangun tidur je dia ada satu batap yang bukan batap yang memanjang, batap yang meninggi yang mendalam. Batap dia dalam macam tujuh kaki. Dia special custom punya batap. Alright, dalam tu penuh air batu dan ais. Air sejuk dan air batu. Alright. Dia bangun-bangun tidur je, dia buka baju, dia buka seluar, zoom betul terjun. Without any chances atau beberapa saat untuk dia berfikir nak ke tak nak sejuk ke tak tidak sebab kenapa kalau dia berjaya train diri dia untuk bangun walaupun mandi ais saja. Dia akan senang untuk bantu diri dia develop fast decision. Sebab tu Azian Osman selalu cakap fast action fast Result. results. Okay. So, sebelum saya tertinggal. Zoom ni akan mati lagi dan masuk balik link yang sama sebab saya nak share macam mana cara nak susun bisnes you. Sebentar gini bonus eh. Saya tak tak terfikir pun tadi sebab saya ternampak nulis ni, saya nak share ilmu ni selepas ini. Boleh boleh? Boleh. Right. First, macam mana cara nak bunuh biawak tersebut adalah